Dah 2 bulan batuk tak henti sampaikan tubuh badan pun terasa sakit. Sampai bila? Pilihan di tangan anda. Mulanya punca kita minum tu sebab batuk yang kuat. Batuk yang kuat? Batuk tu dah 2 bulan macam tu. Lepas tu tak tahu dia jadi badan tu lemah, macam nak buat kerja tu macam tak larat. Lepas tu kawan tu lah suggest kan minum air. Dia kata nak tak try kau minum air hijau. Dia cakap boleh lah cuba je. Tapi memang dah tahu daripada TikTok benda tu tengok tapi tak tahu nak beli kat mana kan. Habis tu kawan tu cakap ni air hijau. Tapi dia bukan ubat. Dia makan minuman kesihatan je dia kata. Lepas cakap tak apalah try lah. Dia cakap try lepas tu rasa badan tu macam ringan. Batuk tu lama-lama Berkurang. Daripada 2 bulan tu batuk tak berhenti ke? Batuk yang tak berhenti. Sebab saya ni dah semput. Ada semput sekali. Ada semput. Lepas tu minum lah tu sekarang. Sampai sekarang masih minum tak berhentilah. Sebab saya kalau boleh tu semput tu nak buang lah. Tapi memang saya semput daripada kecil. Semput daripada sentiasa je. Malam tu saya nak tidur memang tak boleh tidur. Saya tak tidur dekat sebulan tak boleh tidur malam. Ya Allah, sebab daripada saya batuk tu lah. Saya tak boleh tidur malam. Badan saya sakit. Lepas tu saya tu lah try minum air hijau ni lah. Baru alhamdulillah lah rasa macam ringan sikit badan tu. Jadi Kak Linda dari Johor Bahru sekarang ejen kita dah. Okey, so nak hubungi ejen Johor Bahru di talian 01 016 753 3450. Terima kasih Kak Linda. Info air hijau 011 2771 1421.